Hai Jason. Selamat pagi. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu doakan semua yang ada dalam kelas cikgu ni sihat sejahtera, rajin belajar dan bersemangat lah untuk kita teruskan lagi dalam bab 4, bab baru. Bab yang mudah, lebih mudah nak dibandingkan dengan bab yang sebelum ni, yang gaul-gaul kepala tu kan. Bab kegravitian tu macam susah sikit. So bab ni bab yang lebih mudah lah. Okay, hari ni kita akan belajar tajuk haba, iaitu jenis tenaga lah. Haba ni adalah satu jenis tenaga. Kita dah belajar ada banyak jenis tenaga. So salah satu daripada tenaga yang kita akan belajar hari ni ialah haba. So dalam bab ni dia akan dibahagikan kepada beberapa bahagian utama. Dan bahagian yang pertama dan yang kita akan belajar hari ni ialah keseimbangan terma. Kita tengok 4.1 keseimbangan terma, 4.2 ni jawapannya ada jalan. Hello, apa dia campur. Okey, tak apalah. Nanti kalau kita dah sampai situ, kita tahu dah tajuk dah. So, bahagian yang awal sekali ni adalah bahagian yang paling senang sekali, iaitu bahagian 4.2 iaitu keseimbangan terma. Bila kita sebut perkataan keseimbangan terma, maksudnya haba ataupun suhu sama. Okey. Sebelum tu, suka untuk cikgu bezakan dengan awak, apa yang kita akan belajar hari ni ialah kataan, kataan yang kita akan belajar ialah haba dan suhu. Tak sama ya, haba dan suhu. Haba tenaga, suhu adalah bagaimana kita nak mengukur suhu. Bagaimana dia punya darjah kepanasan ataupun kesejukan sesuatu bahan diukur melalui suhu. So haba ni sejenis tenaga. Suhu adalah bagaimana kita nak ukur, sama ada kita nak sebut dia sejuk ataupun panas. So untuk standard pembelajaran satu, kita sepatutnya boleh menjelaskan melalui contoh keseimbangan terma dalam kehidupan harian kita. Jom kita perhatikan di bahagian sebelah kiri ni. Kita ada dua objek yang berlainan suhu. Yang pertama ni sejuk. Kenapa kan cikgu? Yang pertama ni sejuk. Dan yang kedua ni 100 darjah, maksudnya panas. Jadi bila ada dua objek yang berlainan suhu berada secara bersentuhan terma, akan ada pergerakan haba. Bila kita sebut perkataan sentuhan terma, maksudnya adanya pergerakan ataupun adanya sentuhan. Cikgu tak tahu siapa jalan sendiri tu, tak lah. Dia bergerak sendiri. Cikgu tak suruh dia gerak juga. Okey, kenapa dia akan bergerak? Dia akan bergerak kerana nak bagi seimbang suhu. So bila sampai satu waktu suhu jadi sama, maka yang ni kita panggil dia keseimbangan terma. Okey. Bila haba boleh bergerak? Bila dia boleh bergerak, dia akan bergerak jika adanya sentuhan ataupun adanya pergerakan secara langsung. Contohnya kalau kita letak sudu logam yang dimasukkan ke dalam air kopi yang panas. Sudu logam yang masuk ke dalam kopi yang panas akan bersentuhan secara terma, iaitu haba daripada kopi akan terus dipindahkan kepada sudu. Ni adakah bagaimanakah suhu logam dapat menyejukkan air kopi yang panas? Dan adakah, apakah keadaan akhir? Ya Allah, dia bergerak sendiri. Tenaga haba boleh dipindahkan antara dua jasad sebab apa? Kerana dia bersentuhan secara terma. Perkataan bersentuhan secara terma ni maksudnya dia boleh kena terus, tak ada penempat kat tengah-tengah dia. Okey, perkataan ni bersentuhan secara terma maksudnya boleh conduct. Okey, dia boleh jadi conductor haba. Tapi kalau tiba-tiba kat tengah-tengah tu ada ada penempat, contohnya awak balut awak punya sudu dengan plastik, yang tu kita tak kata bersentuhan secara terma.
Sebab plastik mungkin akan menyebabkan habar lambat dipindahkan daripada air kopi ke sudu. Okey, contoh sentuhan terma, tangan kita tak ada lapik apa-apa, terus terpegang pada ceret yang panas. So, awak akan rasa terus suhu pada ceret yang panas tu sebab apa? Habar daripada ceret berpindah ke tangan. Begitu juga dengan jika awak terkena terpegang ais, awak akan rasa sangat-sangat sejuk kerana adanya sentuhan terma. Okey, setakat itu. Boleh tak awak fahamkan maksud sentuhan terma? Apa maksud sentuhan terma? Sentuhan terma tu maksud dia apa? Diam je. Tak ada halangan. Tak ada halangan. Maksudnya dia boleh berpindah habar dia tu secara langsung. Okey. Cuba tengok siapa yang ada ni. Nak panggil nama lah. Nak kat mana ada kat sini? Adik, Adriana, Koyi, Jason, Afiq, Syahrul, Taufik, Zaid, Nadirah, Amni, Zairatul. Okey. Sagi kan masa nak tulis kehadiran, awak punya kehadiran tu tulis nombor 1, 2, 3 macam biasalah. Lepas nama awak tu, kalau awak datang awak masuk Google Meet dengan cikgu, awak tak dalam kurungan GM. Okey. Sebab dianggapkan, cikgu anggapkan semua yang hadir dalam GM ni aktif lah dalam kelas. Okey. Yang lain tu mungkin mereka akan baca cikgu punya bahan tu lambat sikit dalam grup Telegram. Dianggap sebagai belajar secara online. Yang langsung tak buka tu offline lah. Okey, so yang masuk kelas cikgu tulis GM. Okey, yang masuk Google Meet. Okey, bersentuhan secara terma tadi cikgu tanya apa maksudnya. Maksudnya dia kena secara direct. Maknanya konduktor selalunya melibatkan konduktor, iaitu habar dipindahkan terus. Okey, tak ada penebat kat tengah-tengah, tak ada halangan lah macam kawan awak kata tadi. Ini kes dia. So, seorang budak rasa panas sebab apa? Air cair tu menyebabkan lelaki tu rasa sejuk sebab apa? Sebab ada sentuhan terma. So, budak lelaki tu dia bolehlah menarik tangan dia daripada ceret sebab dia dapat rasakan habar yang banyak, suhu yang tinggi daripada ceret. Kita tak kata suhu panas eh. Suhu tinggi. Habar tinggi. Okay. Suhu tinggi ni 100 darjah. Habar tinggi ni maksudnya kandungan habar dalam suatu bahan tu tinggi. Ha, jadi kalau kita ada dua cawan, satu cawan besar, satu cawan kecil, air dalamnya ada sikit, ada 10 ml, ada 100 ml, yang ni lah habar dia tinggi. Sebab dua-dua suhu dia 100 celsius. Okey, suhu sama 100, tapi kalau ada satu cawan yang sama isi padu dia, okey, tapi yang sini ni 40 darjah celsius, satu lagi 100 darjah celsius. So yang suhu dia tinggi mestilah yang suhu dia besar, 100 darjah celsius tadi. Jadi suhu tinggi, habar tinggi tidak sama, tak sama. Tapi yang pastinya kalau habar tinggi, ia melibatkan amounts bagi objek itu banyak dan suhunya tinggi. Okay, macam tu. So suhu tinggi tak semestinya habar tinggi. Kalau benda tu kecil, cepat je hilang dia punya suhu tinggi tu, air setitik, wap setitik, tapi suhu dia 110 darjah celsius. Tapi habar dia tak banyak. Okay, habar banyak bila amount dia banyak. Okay, sekarang ni kita tengok dia kata habar dipindahkan daripada ceret ke tangan budak itu. Kalau dia tanya kita apakah term yang kita nak guna kat sini, kita kata dia sentuhan terma. Awak salam dengan orang, awak pakai sarung tangan, itu bukan sentuhan terma. Jadi sebenarnya habar dipindahkan dari objek panas ke objek sejuk. So daripada ceret dia akan pergi ke tangan kita. Bukannya habar dari tangan kita tu pergi kat dia Mungkin ada tapi sikit. Nak compare dengan habar yang mai daripada ceret ke tangan kita tu banyak. Perpindahan habar daripada tempat yang panas, daripada objek yang panas ke objek yang sejuk adalah lebih banyak. Kadar dia kalau nak dibandingkan dengan objek sejuk punya habar nak pergi ke objek panas. Air cair
Ais cair apabila ia berada di atas tapak tangan budak. Sebab apa? Sebab haba daripada tangan kita ni. Haba tangan kita ni dia pi ke ais. That's why ikatan pada ais yang asalnya rapat-rapat, ikatan molekul dalam ais kan pepejal sudah buat apa? Dilonggarkan disebabkan ada bekalan haba daripada tangan. Jadi haba dipindahkan dari objek panas. Betul lah, tangan kita kalau nak banding dengan ais, tangan kita lebih panas. Kenapa tangan kita lebih panas? Sebab tangan kita punya suhu yang lebih tinggi. So bila kita sebut perkataan suhu tinggi, barulah kita boleh kata ais. Dia tadi tu dah hilang mana dah. Bila kita kata haba tinggi, sorry, warmer ni perkataan dia panas. Cooler maksud dia sejuk. Okay, cikgu sebenarnya kurang suka kalau guna perkataan panas dan sejuk. Sebab panas dan sejuk ni dia tak melibatkan kuantiti fizik. Awak belajar fizik, kita nak tahu kuantiti fizik apa yang bertambah bila kita kata panas. Bila kita kata sejuk ni melibatkan kuantiti fizik apa. So apa kita nampak pada termometer ni dia akan bagi bacaan suhu. Okay, jadi kalau panas maksudnya suhu tinggi. Manakala kalau sejuk maksud dia suhu rendah. Kita tak kata suhu panas, suhu sejuk ah. Ha? Siapa jawab macam tu memang tak ada markah lah. Ha, cikgu dah tanda tawak dan agak menyedihkan lah sebab awak punya jawapan awak banyak yang cikgu terpaksa reject sebab cara awak jawab lah. So, cikgu punya intervensi untuk awak nanti minggu depan. Kita mungkin akan tengok cara nak jawab soalan terpaksa. Okay. Pada waktu tu kita akan jawab, sorry, program kita mungkin akan bergabung dengan pelajar tingkatan 5. Abang-abang awak yang 18 orang tu. Sebab cikgu nak tekankan cara nak jawab. Mungkin ramai yang dah ada pengetahuan, ada maklumat untuk awak nak paparkan pada awak punya soalan paksa tu jawapan dia. Tapi kaedah awak jawab tu. So nanti cikgu akan bantu awak supaya awak boleh jawab paksa nanti dengan lebih berkualiti. So jawapan awak yang berkualiti tu akan bagi mudahkan pemeriksa nak bagi markah kat awak. Okay. Macam contoh sekarang lah cikgu sebut perkataan panas. Budak fizik dia tak kata panas, dia akan kata bahan bersuhu tinggi. Okay, kalau sejuk dia kata bahan bersuhu rendah. Kalau kawan dia pendek, dia tak kata kawan dia pendek, dia kata ketinggian rendah. Okay, ketinggian rendah ataupun panjang rendah. Panjang tu dia punya kuantiti fizik . Ataupun kalau kawan dia berat, dia kata jisim besar. Berat besar. Dia tak kata, ni gemuk . Ni badan besar . Dia tak kata apa tu. Ali mempunyai jisim besar iaitu 80 kilogram. Manakala Zaid mempunyai jisim kecil iaitu 50 kilogram. Contoh macam tu. Okay. Suhu ni apa maksud dia? Suhu adalah darjah kepanasan. Okey, suhu bukan bentuk tenaga . Suhu adalah darjah kepanasan. Jadi bagaimana kita boleh mengukur, bagaimana kita boleh membandingkan antara dua objek, kita kena guna termometer. So ada beberapa jenis termometer dan termometer kat makmal kita yang ada mercury tu tak sesuai lah kalau kita nak gunakan untuk nak letakkan dalam mulut untuk mengukur suhu budak yang demam . Mungkin ada cara lain. Mungkin dia letakkan benda lain lah. Kita tak guna lah yang kaca ada mercury tu. Kalau pecah lagi bahaya sebab mercury sangat toksik. Suhu punya unit bukan darjah Celsius. Unit SI dia adalah Kelvin. Kalau kita sebut darjah Celsius, kita boleh ukur suhu guna unit darjah Celsius. Tapi untuk nak digunakan dalam formula, tak boleh. Sebab kalau formula dia melibatkan suhu unit SI iaitu Kelvin.
So nanti kita kena pandai nak tukar Kelvin kepada darjah Celsius, darjah Celsius kepada Kelvin. Jom kita tengok. Okay, perbandingan antara suhu dan haba. Definisi suhu ialah darjah kepanasan, manakala haba adalah dia adalah bentuk tenaga. Unit SI. Okay, kita ulang balik tadi. Unit SI tadi darjah Celsius kan Kelvin? Unit SI untuk suhu ialah Kelvin. Manakala unit SI untuk tenaga? Tenaga. Ha, zaman kita mengaji dulu tenaga. Tenaga kerja unit dia apa? Rancul eh. Alat pengukuran untuk ukur suhu. Kita guna termodinamik. Termodinamik pula lah. Termometer. Dan haba pula kita guna kalorimeter. Lupa kata ada jawapan. Kita guna kalorimeter. Okay, suhu ialah kuantiti asas. Maksudnya suhu termasuk dalam tujuh yang awak kena ingat yang awal tu. Panjang, suhu, jisim, arus. Okay, ada tujuh semua kan? So dia adalah kuantiti asas. Manakala haba ni adalah bentuk tenaga. So bila dia bentuk tenaga, dia gunakan formula. Tenaga E sama dengan daya darab jarak. Formula tenaga ni sama dengan formula kerja eh. Jadi daya unit dia Newton. Jarak unit dia meter. So Newton meter ni akan hasilkan satu unit special iaitu joule. Dia bukan kuantiti asas. Dia adalah kuantiti terbitan. Boleh eh? Awak boleh bandingkan suhu dan haba. Okey, apabila jasad dipanaskan, okay, apabila jasad dipanaskan, maksudnya kita bekalkan haba kat dia. Kita bekalkan haba, eh? Kita bekalkan haba. Sama ada haba yang datang daripada tenaga elektrik ataupun daripada api. Eh? So, bila kita bekalkan haba, nanti haba tu akan diserap oleh jasad yang dipanaskan. Apa yang berlaku ialah bila haba diserap. Beri kat abang. Apabila haba dibekalkan, okay, macam awak masak nasi eh. Masak nasi, kita guna api kat bawah. Nasi kita nanti akan makin panas lah. Mula-mula katakan suhu dia 20 darjah Celsius. Lepas tu mendidih, nasi dengan ayam kita tu mendidih. Maksudnya, haba diserap ke dalam objek kat atas ni. Dan menyebabkan suhu dia 20 darjah Celsius tu akan makin tinggi. Jadi kita kata suhu dia semakin meningkat. Eh? Apabila haba diserap, suhu meningkat ataupun suhu naik. Tapi apabila jasad disejukkan, awak ambil ayak, ayak dalam gelas ni. Awak simpan dalam freezer. Bila kita simpan dalam freezer, semua haba daripada ayak tadi akan dibebaskan. Okay, akan dibebaskan. Sebab tu kalau awak duduk belakang awak apa kena angin yang belakang peti sejuk tu, awak akan rasa panas. Rasa panas sebab haba dibebaskan. Dan bila haba dibebaskan daripada objek, maka suhu dia akan berkurang. Suhu dia akan berkurang. Okay, suhu berkurang menyebabkan dan lama-lama dia punya ikatan pun semakin dekat. Dan suhu dia pun akan menjadi kecil sehinggalah dia boleh beku. Dia contoh ayam Coca-Cola diletakkan dalam peti sejuk. Okey, haba dibebaskan lalu air itu akan menyejuk. Okay, ini adalah satu eksperimen nak tunjuk keseimbangan terma antara dua jasad yang bersentuhan secara terma. Katakan kita ada bika besar, bika kat luar ni. Okay, bika yang besar kat luar ni adalah bika A. Lepas tu dalam bika A tu kita letak satu lagi bikar iaitu bikar B. Okay, kita katakan bika yang kat A tu air dia 250. Bika besar kat luar tadi tu. Bika besar. Mangkuk besar kau kan. Tapi ni kita nak panas. Bila dia besar, ayak dia banyak. Katakan kita ambil suhu dia 50 darjah Celsius lah.
Kemudian yang kat dalam tu kecil 50 ml saja. Nanti kita akan tengok air dalam bika A yang panas ni. Kita tak tahu panas dia berapa tapi dia kata panas lah. Mungkin 100 darjah ke kan. Kat luar ni katakan 50 darjah ke. Okay. Lama-lama nanti bila kita ambil dia punya suhu, yang termometer bahagian bahagian A ni nanti akan meningkat daripada 50 ke naik. Yang 100 nanti akan kurang. Sampai satu waktu air dalam bika A dan bika B akan jadi sama dia punya suhu. So apa yang kita perlu buat semasa nak jalankan eksperimen ni untuk mengelakkan sistem kita diganggu. Maksudnya kita tak mahu haba tu terbebas ke persekitaran. Kita nak haba yang datang pada bika A tu, dia punya haba terus transfer kepada bika B. Maka kita kena balut kita punya ralat kita, iaitu bikar A yang kat luar tu, dengan tisu. Ataupun apa-apa saja penebat, mungkin awak boleh guna kain kain kapas, okay, guna selimut ke, supaya haba tak boleh keluar. Kemudian kita isi air yang suhu dia 50 darjah dalam bika B. Kemudian kita letakkan kedua-duanya sekali. Tujuannya kita nak tengok adakah dalam selang masa yang tertentu 30 saat suhu bagi air tersebut berubah. So macam mana kita nak tengok suhu dia, awak kena check pada termometer. Setiap 30 saat mata tengok dekat termometer A, tengok dekat termometer B. Benda ni mungkin awak boleh buat dua orang. Awak boleh buat couple. Kawan awak tengok A, awak tengok B. So bila kita tengok macam tu, kita akan catatkan kita punya pemerhatian dalam jadual seperti yang cikgu tunjukkan ni. So bagi setiap 30 saat, Masya Allah dia suka bergerak lah. Bagi setiap 30 saat, bacaan bagi suhu A dan suhu B adalah berbeza, di mana yang A tadi akan semakin meningkat. Suhu bertambah. Sebab apa? Sebab dia bermula dengan sejuk. Kemudian suhu dia bertambah kat sini. Manakala yang bika kecil tu, bika yang panas tu, suhu dia akan semakin berkurang. Suhu dia akan semakin berkurang. Jadi 37. And last sekali kita dapati suhu dia sama tak? Suhu dia 37. Sama ke tak sama? Awak nampak suhu akhir mereka adalah sama. Kenapa dia sama? Sebab pada waktu ni keseimbangan terma telah tercapai. Ini soalan. Mengapa kena balut dengan kertas tisu? Sebab kita nak elakkan haba diserap dari persekitaran. Okey, diserap dari persekitaran ataupun dihantar ke persekitaran. Huraikan perubahan suhu air panas dan air sejuk. Apabila air panas dan air paip bersentuhan secara terma, suhu air panas akan menurun, manakala suhu air sejuk akan meningkat sehingga suhu kedua-duanya menjadi sama. Apakah yang menyebabkan perubahan suhu yang diperhatikan? Okey, air panas bebaskan haba ke air pilih. Okey, air pilih itu sejuk Air pilih pula serap haba daripada air panas. Kedua-duanya ada serap dan bebas. So pemindahan haba berlaku antara dua objek apabila terdapat sentuhan secara terma. Okey, mudah Cikgu rasa bab ni tak complicated lah. Senang awak nak faham. Okay, sekarang kita nak huraikan pemindahan haba antara air panas dalam bika A dan air pilih dalam bika A. Okay, apa yang kita nampak sekarang ni ialah haba dipindahkan dari air panas dalam bikar air panas pada kadar yang tinggi. Maksudnya daripada air panas tu dipindah ke sebelah kanan ni banyak. Tapi air sejuk ke panas sikit. Yang ni kita kata kadar dia rendah. Okay. Nyatakan arah pengaliran bersih haba antara kedua-dua air. Arah pengaliran bersih haba dari air ke air panas ke dalam bikar ke dalam besen Suhu air panas turun menyebabkan haba dibebas. Suhu air panas naik, haba diserap. So kat sini, Masya Allah, stresnya cikgu nak mengajar ini. Dia berokok.
Kalau cikgu tutup, dia kalau cikgu tutup, cikgu tak tulis. Kalau tak ada dia buka kat sini, apa ye? Okay, tak apa. Cikgu tak ada tulis. Dia tunjuk je. Boleh juga tulis. Okay. Bila ada suhu yang berbeza, sebelah kiri ni panas, sebelah kanan ni sejuk, ada berlaku pemindahan molekul ataupun haba dia daripada air panas ke air sejuk tu banyak. Okay, banyak kali dia akan pindah. Tapi yang daripada sejuk nak pergi ke panas tu sikit. Sebab tu kita kata kadar pemindahan, kadar pemindahan daripada air panas, daripada kawasan panas ke kawasan sejuk tu tinggi, manakala kadar pemindahan daripada sejuk ke panas tu rendah. Jadi bila yang berlakunya keseimbangan terma yang sampai 37 darjah Celsius tu? Okey, bila suhu dua-dua jadi sama. Kata yang tadi tu 98, yang 27 kan ialah sekali 98 campur 27 bagi 2, kata dapat apa? Ni cikgu agak-agak je tau dia, kalau ni kena buat eksperimen lah. 98 tambah 27, kita dapat 125 bagi 2, dapat 62.5. Okey. Bila suhu dia 62.5, maka arah pengaliran bersih haba dari air panas, suhu, yang ni soalan lain. Bila suhu, bila dah jadi 62.5, maka tak ada lagi pengaliran haba daripada panas ke sejuk ataupun sejuk ke panas. Jika ada sekalipun, kadar panas ke sejuk dan sejuk ke panas adalah sama. Itu cerita dia. Maknanya, tak ada lagi pemindahan daripada panas ke sejuk, sejuk ke panas sebab telah mencapai keseimbangan terma. Boleh ya? So perkataan hari ni kita dah jumpa sentuhan terma. Sentuh boleh pindahkan haba. Yang kedua, keseimbangan terma. Keseimbangan terma ni adalah keadaan di mana dua objek yang tak sama suhu, okey, berlaku pemindahan haba sampailah objek tersebut mencapai suhu yang sama. Baik, kita tengok nombor 6 . Cuba kita bandingkan suhu kedua-dua termometer selepas 5 minit. Kita tengok lepas 5 minit suhu kedua-duanya adalah sama, iaitu 37 darjah Celsius. Apa yang berlaku kepada kadar pengaliran haba selepas 5 minit? Jadi apa dah? Kalau kita tengok panas pi sejuk, sejuk pi panas, mana wujud dah? Mana ada panas, mana ada sejuk sebab suhu sama, atas, bawah, kanan semua sama. Jadi haba yang dipindahkan pada kadar yang sama. Okay, pada kadar yang sama. Ataupun kita kata kadar pemindahan bersih sifar. Tak ada. Kat kanan pi kiri katakan 5. Kat ni macam sana pun 5. So 5 tolak 5, 0. So pemindahan haba bersih dia adalah 0. Tak ada dah. Lepas ni kalau waktu jumpa perkataan kadar pemindahan haba bersih sifar. Kadar pemindahan haba tu tahulah kan. Banyak mana ada pi cepat, lambat, banyak sikit. Bersih tu maksudnya net. Jumlah. Sifar tu maksudnya kosong. Okay, apa yang boleh dikatakan tentang kadar pemindahan haba bersih apabila kedua-dua bacaan termometer adalah sama? So bila bacaan termometer sama, kita tahu yang tak ada lagi pemindahan haba bersih. Bukan bersih kotak lah. Ni bersih kat sini maksud dia net. Ok,
Okay, so tak ada pemindahan haba dah. Tak ada dah jumlah pemindahan haba tu. Kalau ada sekalipun, campur pimai-pimai jadi kosong balik. Tu maksud dia. So, kadar pemindahan haba bersih adalah sifar. Okay, kenapa? Kerana kedua-dua air mengalami keadaan keseimbangan terma. So, ini adalah term yang memang kita akan guna masa exam. Salah eja habis. Kita kata keseimbangan terma. Kalau dalam bahasa Inggeris kita kata thermal equilibrium. Cikgu tak ajar bahasa Inggeris tapi cikgu nak abang kata ni term dia lah. Okay, awak kalau belajar bahasa Inggeris awak kena cari sendiri lah nota apa-apa bahasa Inggeris lah. Sebab cikgu tak ajar di LP. Cikgu boleh bagi term saja. Okay. Keseimbangan terma berlaku bila tak ada pemindahan haba bersih antara dua objek. So, kedua-dua objek mempunyai suhu yang sama. Okay, bagaimana kita boleh apply keseimbangan terma dalam kehidupan seharian kita? Yang pertama ialah apabila awak demam, adik awak ke demam, awak boleh gunakan tuala basah. Tuala basah tu mungkin kita gunakan air pipe yang guna air mendidih pula. Sebab kita nak haba yang mai daripada badan orang yang demam tu dipindahkan ke tuala panas. Bila dipindahkan haba, okay, bila dipindahkan haba, maka kita jangkakanlah suhu badan bagi baby tu ataupun orang yang demam tadi akan berkurang. Orang demam ni dia bukan apa. Bila dia jumpa dengan belasing, kuman, virus apa, secara semula jadinya lah badan kita akan cuba lawan balik. Sebab badan kita dia ada antibody dia sendiri. Okay. Bila dia lawan, sepanjang dia lawan tu, peperangan antara virus dengan bakteria tu akan hasilkan, akan cetuskan peningkatan pada suhu badan kita. Something good lah, maksudnya badan kita berfungsi dengan baik. Cuma kita kena make sure suhu yang tinggi tu tak lebih daripada 40 darjah, tak lebih dari 39.5 darjah. Sebab kita takut dia akan mengurangkan fungsi bagi beberapa enzim dan boleh bagi kesan kepada otak. Okay. Tapi sebenarnya demam tu sesuatu yang bagus untuk badan kita. Sebab dia boleh bantu untuk tingkatkan immune system kita secara semula jadi. Cikgu tak maulah kalau awak baru gaya nak demam terus awak makan ubat. Tak ada nak bergaduh lagi pun. Tak ada nak perang lagi. Biar ada perang dulu. Okay. Cuma kerja kita, kita kena pastikan yang suhu tu tidak terlampau tinggi. Sebab terlampau tinggi boleh menyebabkan berlaku sawan, demam yang panas boleh merosakkan otak. Okay, yang tu kita tak maulah. Tapi lepas daripada yang kita berperang tu, suhu tinggi 39 tu, lepas tu badan kita akan jadi kuat secara semula jadi. Sebab kita akan dapat antibody itulah. Okay. Jadi cara untuk kita nak applykan tajuk ni dalam kita punya kehidupan seharian kita, salah satunya adalah menggunakan tuala basah ketika demam. Ataupun kita lap-lap celah ketiak, celah leher, kan budak-budak kecil kan, celah kangkang dia supaya boleh berlaku penyejatan kat situ. Bila kita lap-lap-lap-lap, air yang nak kering daripada permukaan kulit tadi tu akan mengambil haba daripada badan untuk nak tukar dia punya structure cecair dia tu kepada wak. Maka dia akan ambil sebahagian haba daripada badan kita. Itu pun dapat mengurangkan suhu badan. Okey. Seterusnya, aplikasi dia adalah untuk menyejukkan makanan. Menyejukkan minuman. Di mana air panas ni boleh digunakan bersama dengan ice cube. Okey. Sebab apa? Sebab nanti haba yang datang daripada air panas tadi akan dipindahkan ke ais. Nanti ais akan cairlah. Dia akan meningkat suhu dia sepatutnya. Tapi suhu sebab dia pepejal, dia masih tak boleh meningkat suhu. Dia hanya akan putuskan ikatan. Maknanya pepejal dia tu akan hilang ikatan yang kuat antara satu sama lain tu, longgar ikatan dia, dia akan jadi cecair. Bila jadi cecair, sampai satu waktu nanti, ais
dan air kita tadi tu, suhu dia jadi sama. Okey, bila suhu dia sama, maknanya berlaku keseimbangan terma. Tapi selalunya kalau kita dapat air lah kan, kita tak tunggu sampai suhu dia sama, tak sedap lah. Kita minum air tu sejuk-sejuk. Maknanya kalau orang yang buat air kat kedai ni, dia akan bancuh bagi pekat. Air panas tu sikit. Nah, dia buat melu sampai 3 sudu, lepas tu bubuh apa, susu tin 3 sudu, kacau-kacau-kacau-kacau dengan air panas. Air panas tu 1/3 cawan saja. Yang air cube tu bubuh sampai 1 cawan sampai nak melimpah lah. Bila dia tuang air melu tadi, sat je aisnya hak banyak tadi tu akan melebur. Okay, akan melebur. Tapi dia tak lebur separuh, sepenuhnya. Maka air yang kita dapat tu masih dalam keadaan yang dingin lah, sejuk. Sedap lah air tu. Janganlah buat air pak ketul, buat air panas segala. Memang dia tak ada lah fungsi dia kat situ. Sebab kita belajar keseimbangan termal ni, haba berpindah daripada objek panas ke objek sejuk. Jadi pemindahan haba tu masih banyak lah. Lepas tu tak tahu ada berhenti dah. Sebab apa? Sebab semua ais dah tukar kepada cecair. Tu nak buat air apa kan ada skill juga kan. Seterusnya adalah untuk menyejukkan makanan dalam peti sejuk. Kita nak bagi ikan tahan lama, buah-buahan kita tahan lama. So kita nak sejukkan supaya tak bolehlah bakteria nak apa tu? Bakteria nak jalankan aktiviti dia. Jadi makanan kita akan tahan lebih lama. Pasal apa? Macam mana dia boleh sejuk? Sebab bila kita simpan dalam peti sejuk, nanti semua haba tu akan mengalir ke udara peti sejuk. Kemudian dia akan dibebaskan. Okay. Maknanya dia akan serap haba sehinggalah berlakunya keseimbangan terma. Kalau dalam peti sejuk tu kosong darjah, nanti ikan kita pun akan jadi kosong darjah. Cuma tempoh untuk dia nak sejuk tu tengok bergantung kepada saiz bagi objek yang kita masukkan lah. Kalau awak masukkan ikan kecil, ikan besar ibu jari, sat je dia dah beku. Tapi kalau awak masuk ikan besar, ikan terubuk, sekok besar, bubuh dalam peti ais, lambat dia nak beku. Tapi dia akan beku juga. Okay. Seterusnya adalah memasak kek dalam ketuhar. Kita masak kek. Kita selalunya, orang yang buat kek ni nanti mesti ada petua dia, dia akan cakap macam ni. Tengah-tengah kita duduk buat tu, pergi panaskan oven siap-siap. Panaskan oven siap-siap. Bukannya bila kita masukkan kek kita tu baru kita nak buka, baru nak panaskan oven lah. Sebab apa? Sebab kita nak sediakan udara yang panas siap-siap dalam oven tu. Nanti bila kita masukkan kek, otomatik udara panas yang ada dalam oven tu akan terus diserap oleh kek. So, apa yang jadi ialah kek kita akan tambah volume dia. So, dia akan lebih cepat masak. Dia tak terbantut lah. Kalau tidak nanti bahagian atas dia lebih keras. So, kek kita nanti akan dipanaskan sehingga masak. Lain-lain ialah penggunaan termometer. Termometer klinik selalunya dimasukkan dalam mulut ataupun di bawah ketiak, okey? Tujuan dia, dia nak tengok suhu pada badan kita. So dia assume kalau suhu dalam mulut kita, suhu elok kita macam tu, mungkin darah kita pun macam tu lah suhu dia. Bila kita letak termometer klinik itu dalam mulut, awak tak boleh on the spot ambil dia punya suhu. Sebab kita kena tunggu beberapa saat untuk nak pastikan haba daripada badan akan dialihkan sepenuhnya ke termometer klinik. Sampailah kita tengok dia punya takat dia level bagi termometer tadi tu tak meningkat ataupun tak kurang lah. Ini menunjukkan yang keseimbangan terma antara termometer klinik dengan badan tu dah tercapai. Okay. Termometer ni diletakkan di bawah lidah pesakit. Haba mengalir daripada badan ke termometer. Okay, kalau untuk termometer klinik tu diletakkan lapisan yang lebih tebal lah. Kalau digunakan mengkuri, sebab mengkuri akan mengembang dan meningkat dalam tiup kapilari apabila haba diserap sehingga capai keseimbangan terma. Selalunya termometer klinik ni dia guna alkohol lah. Sebab alkohol kalau pecah pun dia tak toksik.
suhu termometer adalah bersamaan dengan suhu pesakit dan bacaan termometer menunjukkan suhu badan pesakit. Jadi kita boleh pantau lah. Kalau kita jaga orang yang sakit tu, kita boleh pantau adakah dia semakin baik ataupun semakin teruk. Kalau suhu dia makin berkurang tu, okey lah. Nak cepat lagi, kena mandi selalu. Okey, mandi selalu. Jadi sampai setakat tu saja untuk pelajaran kita hari ni. Cikgu harap awak dapat isi awak punya modul ni. Cikgu rasa kalau awak tak mau print, kalau awak tak ada printer, awak boleh salin. Tak banyak mana pun cikgu ingat untuk hari ni. Awak boleh salin dan boleh angkat tutorial kepada nota awak lah. Sebab kita punya modul yang tu lah, nota dengan latihan sekali. Sebab latihan nanti dekat ujung-ujung. Okey. Setakat tu ada soalan tak? Nak tanya cikgu. Ini dia lebih pada pengetahuan je. Tak banyak fikiran sangat. Nak kenal dengan term baru, kesinambungan terma, sentuhan terma. Nak tahu beza antara suhu dan haba. Nak tahu unit dia, nak tahu alat-alat dia. Yang tu je baru. Okey. So untuk pelajaran akan datang, apa yang kita akan tengok adalah bagaimana kita akan tentu ukur sebuah termometer cecair dalam kaca menggunakan dua takat tetap. Maksudnya, katakan kita ada satu bahan yang macam termometer tapi tak ada dia punya senggatan. Macam mana kita nak buat senggatan? Dekat mana kosong darjah, kat mana 100. Okey. So, yang tu yang kita akan belajar pada pelajaran akan datang. Untuk setakat sekarang, ada sebarang pertanyaan? Okey, kalau siapa yang faham boleh tak? Angkat tangan sikit. Terima kasih Afiq. Zaid tak? Zaid faham tak? Zaid angkat Dakoi. Zaid Syahrul, Adriana, Amni, Zarata. Okey, terima kasih semua untuk kehadiran hari ini. Saya cikgu harap awak boleh tulis awak punya kehadiran dalam grup kita. Dan dalam kurungan awak tulis GM. Nah, GM sebab awak hadir hari ini. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Terima kasih cikgu. Thank you cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Okey, sama. Bye.